Hai, salam sejahtera. Dalam video kali ini saya nak tunjukkan kepada anda laptop ni dah lama terbiar. Saya tak guna ni pun baru ambil dari store ni. Saya nak tunjukkan kepada anda, saya nak buat laptop ni hidup balik, bernyawa balik dan jadi malah lebih laju daripada masa laptop ni keluar dulu. Okey, saksikan video ni. Di tangan saya ni ada laptop yang sudah agak lama dan usang. Ini saya baru keluarkan dari store, kemas-kemas store, jumpa laptop ni balik. Dan saya rasa masih boleh guna lagi sebab waktu saya simpan dulu keadaannya masih boleh berfungsi. Cuma macam ni keyboardnya dah tertanggal-tanggal, ialah anak-anak kopek keyboardnya kan. Dan tak tahu dah ke mana pergi ini, yang tekan-tekan ni tak ke mana tak, dan sudah berabuk. Kita jadikan dia satu laptop komputer yang boleh digunakan untuk kegunaan anak belajar, PDPR ataupun surfing internet. Okey, baik. Mula-mula apa yang kita perlu buat, kita bersihkan dululah laptop ni, dah berabuk sangat kan. Menggunakan kain lembap saja. Bersihkan cuma di bahagian panel ni, nampak comot berabuk. Okey, setelah dibersihkan nampak lebih baik dah, lebih bersih laptop ni. Dari tadi berabuk, kotor dan lebih selesa lah untuk saya cek laptop ni, sebab saya nak cek perkakasan apa ni, hardware laptop ni nanti, RAM-nya, nak tukar hard disk-nya. Jadi kalau berhabuk tak selesa buat kerja dan takut nanti akan merosakkan komponen komputer tu. Laptop ni laptop model Compaq 6710B, model tahun 2008. Saya beli dulu pun, saya beli refurbished computer, computer second hand, dan sekarang pun nak berguna bagi anak guna untuk belajar. Kita kena bagi elok lah, dalam keadaan yang elok. Jadi saya nak cek dulu di belakang ni, ialah RAM-nya. Prosesor yang digunakan ialah Core 2 Duo, okey lah. Kalau untuk anak belajar surfing internet boleh, tak ada masalah. Dan RAM yang digunakan 1GB saja. 1GB. Agak rendah lah sebenarnya. Okey, kalau sekarang kita biasanya kita gunakan Windows 10. Kalau gunakan 1GB RAM ni memang agak lambat, slow, tak memadai. Paling kurang 2, 4 ke 4 lah okey. Nak lagi bagus 8 sebenarnya. Tapi kalau 1 ni sangat sangat tak memadai. Apalagi nanti nak buka apps ataupun browse internet, nak Google Meet dan sebagainya kan. Okey, saya nak tukar hard disk ni. Sini letaknya hard disk. Saya nak tukar hard disk laptop ni daripada hard disk jenis, daripada disk jenis hard disk lah, jenis hard disk, kepada jenis hard disk kepada SSD. Okey, cabutkan dia. Okey, ni jenis SATA, hard disk jenis SATA. Dia jenis disk. Maksudnya dalam ni ialah jenis cakra. Data disimpan dalam bentuk cakra. Saya nak tukarkan ke solid state disk, SSD. Yang ni pun saya beli second hand saja di internet. Cuma 64GB saja. Walaupun ni lama, model lama, tapi dia lagi laju daripada menggunakan hard disk jenis yang ni. Jadi kita tukarkan. Okay, skrunya kecil, jadi hati-hati.
banyak skru, 4 skru. Kita perlu tanggalkan untuk pasangkan ke mounting hard disk ni. Dan kita masukkanlah. Okay, sebab saiznya sama, jadi dia akan masuk pun elok aja. Dan pasangkan balik skru pada mounting ni. Model-model lain pun kebanyakannya akan ada mounting bila apa ni dalam apa laptop tu untuk pasangkan hard disk. Okey, lepas tu hard disk ni boleh dipasangkan terus ke sini. Disebabkan keadaan laptop ni yang keyboardnya pun dah rongak-rongak macam ni, keynya tak sempurna, jadi saya akan gunakan keyboard macam ni. Ini keyboard untuk desktop lah, gunakan untuk laptop ni tak apa. Dipasangkan sini ke komputer ni, ke desktop ni, dan jadilah dia laptop keyboard untuk laptop ni. Dan saya juga suka gunakan mouse lah, walaupun laptop dah ada touchpad, sebab lagi senang nak buat kerja. Terpulang kalau anda nak gunakan touchpad juga tak ada masalah, tapi bagi saya, saya lebih suka gunakan mouse. Dan sekarang macam inilah laptop lama kita yang dah sedia untuk seterusnya saya akan pasangkan Ubuntu Linux ke dalam laptop ni. Sebelum kita mulakan install Ubuntu Linux ke dalam laptop ni, mula-mula sekali kita kena setkan supaya laptop ni bila hidup dia akan terus baca ke pen drive ataupun USB drive yang ada isi apa ni Ubuntu installer ni. Okey, ni kita masuk ke BIOS setup ni. Dia berbeza lah ikut jenis ataupun model laptop. Ada key tertentu. Kalau macam di laptop ni kena tekan F10, F10 waktu kita hidupkan laptop ni. Yang model lain atau jenis lain mungkin tekan delete, escape dan sebagainya, anda kena semak model tu ataupun jenis laptop tu kena tekan apa. Okey, di sini ada boot option ni. Kita cari di mana nak setkan. Sekarang ni notebook hard drive first. Jadi bila kita hidupkan, bila saya hidupkan laptop ni, dia akan terus baca OS yang dah ada dalam hard drive tu. SSD kita install tadi, tapi kosong lah sebab tak ada apa-apa sekarang. USB hard disk, iaitu USB drive ni, kita kena jadikan dia first, dan hard drive second lah. Yang lain ni kita tak apa, abaikan saja. Dan sekarang kita boleh cucukkan USB drive ni yang ada install Ubuntu Linux installer ni ke USB dan save dulu, save setting tadi. Okay, sekarang dia terus baca USB drive tadi, terus baca ke Linux punya, Ubuntu Linux punya installation.
anda boleh lihat ada video yang saya dah buat sebelum ni. Saya kongsikan macam mana cara nak install Ubuntu Linux ni, di mana nak dapatkan, macam mana nak buat installation installer dengan USB drive tu, dan seterusnya macam mana nak install, anda boleh saksikan. Okey, sekarang laptop kita pun dah siap diinstalkan dengan Ubuntu Linux. Boleh kita on kan. Pastikan dah cabut dulu USB drive tadi ya. Kalau tak, dia akan terus boot ke USB tu. Jadi sekarang dia tak ada USB, kita dia akan, laptop ni akan terus boot dari hard disk. Ataupun kita boleh ubah balik setting dalam BIOS tadi supaya first boot tu terus ke hard disk. Okay, ni start, tengah start Ubuntu ni. Tengok, dengan 1 gig RAM je, kita cuma upgrade, kita guna SSD, tukar dari HDD. Dia punya performance ni boleh tahan lah, memang puas hati pakai. Okey, sekian saja perkongsian daripada saya tentang macam mana nak install Ubuntu Linux ni, dan juga sedikit sebanyak tentang kelebihannya. Jangan lupa like video ini. Sila sudikan sharekan video ni, semoga orang lain pun dapat manfaat daripada perkongsian ini, dan juga subscribe channel Confident ini. Terima kasih.